MFM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi untuk semua sahabat pendengar. Alhamdulillah. Hari ini kita bersiaran untuk slot pertama Aspirasi hari Rabu tak lain tak bukan kita bakal bersama Manusi uh, slot Islam Itu Indah dah pun bersedia di Konti KMFM anda boleh saksikan juga secara langsung di Facebook KMFM saat ini perkongsian Islam Itu Indah bersama dengan Ustaz Fahrul Mukjai. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi, warahmatullahi taala wabarakatuh. Dalam berselang waktu sibuk <tuh> tu Ustaz sempat <tuh> yeah, juga Allah. datang ke Konti. Terima kasih yeah. banyak Ustaz. Semoga yeah. Allah berkati Usaha ustaz dan hari ini bersama dengan ustaz kita nak sambung sebenarnya minggu dua minggu sudah ustaz membicarakan tentang hasad ya dan bagaimana teruknya ataupun buruknya akibat daripada hasad itu dan hari ini kita nak tahu cara-cara bagaimana sebenarnya kita nak mengatasi diri kita daripada terkena penyakit hasad ni nak bagaimana atasi hasad itu tajuknya mungkin ustaz sebagai kupasannya silakan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillah <tuh> Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wama kunna linahtadiya laula an hadanallah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wa quwwata illa billahil alil azim yang saya muliakan lagi saya hormati puan Nurhati sosnya yang didoakan yang diraikan tuan-tuan puan-puan ibu-ibu bapa-bapa sidang pendengar dan penonton TV dan juga radio Aikim yang dikasihi sekalian alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahuwataala kerana pada pagi ini dapat lagi kita bersama ha, dalam ruang kebaikan ini mudah-mudahan Allah Subhanahuwataala akan terus Membuka pintu kebaikan seluas luasnya hmm. untuk kita lalui hingga kita masuk ke dalam syurga hmm. dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tutup serapat-rapatnya pintu kejahatan hmm. agar dengannya kita terhindar daripada neraka. Hmm. Baik pada pagi ini saya seperti mana yang telah diwar-warkan oleh Puan Mety tadi kita akan terus bincangkan tentang penyakit asid hmm. yang mana penyakit hasad ini suatu yang sangat berbahaya. Bukan saja di akhirat tetapi di dunia lagi. Ya. Uh, saya rasa elok juga saya ulang sedikit ya, uh, supaya uh, para pendengar dan para penonton dapat recall kembali. Dapat mengimbas kembali ya, ingatan kepada perbincangan kita daripada uh, yang sebelumnya. Ya. Apa erti hasad? Hasad itu ialah apabila kita benci uh, melihat nikmat yang uh, dikurniakan oleh Allah kepada orang lain. Itu peringkat pertama. Ya. Dan peringkat kedua ialah kita berusaha untuk menghilangkan nikmat itu dengan lisan dan juga tindakan kita. Jadi itu pertama benci, yang kedua berusaha untuk menghilangkan nikmat itu. Baik, tahap-tahap hasad -tahap ni pun kita dah bincangkan tiga. Ada tiga ya. Tahap yang pertama ialah ingin nikmat yang dikurniakan kepada orang lain itu hilang dan nikmat itu dia yang mem memilikinya. Itu yang tahap. Dia nak orang hilang, orang tak dapat, dia yang dapat. Itu satu. Yang kedua tahap asal yang kedua ialah yang ini lebih teruk lagi. Hmm. Kalau dia tak nak orang tu dapat dan kalau dia tak dapat pun tak apa. Asalkan dua-dua tak dapat. Ha. Seri kan. Ha, asalkan buat seri. Loss ha, loss lah maksudnya <laughs> ya. Itu kalau dia tak dapat, aku pun tak dapat pun tak apa. Ya, yeah, baik. Hmm. Dan yang ketiga ni yang paling ringan tetapi masih lagi dosa, iaitu benci melihat nikmat orang lain tetapi tidaklah timbul keinginan untuk menghilangkan nikmat itu. Hmm. Maksudnya tapi tak suka. Tak, Aa, tak suka kepada nikmat yang di yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada orang lain. Tetapi dia tidaklah untuk menghilangkan nikmat itu untuk dirinya tidak. Ya, cuma dia tak suka je orang lain dapat nikmat. Baik. Hasad ni boleh terjadi kepada orang mukmin. Ha, ya, bila-bila orang mukmin, orang muslim pun kenalah. Ha, jadi artinya penyakit hasad ni dia tidak mengiralah sama ada seorang itu jahil ataupun berilmu sama ada orang itu beramal ataupun tidak beramal subhanallah hatta para ulama pun boleh ditimpa penyakit hasad yes. ya sebab itu dalam sebuah mafhum uh, sebuah hadis Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam menjelaskan bahawa orang mukmin ni ada lima musuh-musuh dia ada lima musuh orang mukmin ya dua yang uh, di dalam tiga yang di luar ya dua yang di dalam ni musuh batin pertama yang dikatakan hawa nafsu hawa nafsu kita nafsu kata-kata uh, nafsu yang paling uh, musuh yang paling uh, uh, merosakkan kamu ialah nafsu yang ada di dada kamu ada aduika nafsu kallati jambaika itu ya yang kedua syaitan syaitan tu uh, meng, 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 mengikut aliran darah dalam diri kita yang dia kata syaitan ni tugasnya yudilluhu dia nak menyesatkan kita ya yeah. baik yang ketiga ialah orang kafir Uh, orang kafir harbilah yang nak uh, merosakkan iman dan Islam kita dan yang ketiga orang munafik yang yuzhilul Islam wayuttinul kufrah yang menzahirkan Islam tetapi dia di dalamnya dia menyembunyikan kekafirannya ha ini lebih bahaya lagi daripada orang kafir tadi dan yang ketiga ha ini yang kaitan dengan kita tadi iaitu orang mukmin yang hasad ha ha ini ha, jadi orang mukmin yang hasad jadi bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan dalam hadis ini mukmin artinya orang muslim kena jugalah Eh, ya? Baik. Uh, sebab itu saya dah katakan pada minggu yang lalu juga bahawa penyakit hasad ini mudah menimpa pada orang yang sama level hmm. ataupun sama-sama sebaya. sama ada pertama yang paling kita takut ialah adik beradik eh uh, itu adik-beradik ni kalau uh, ipadui mm -hmm. uh, juga ni mudah terkena ni, penyakit hasad dekat ni, ni uh, sama ni. ada yang hasad peringkat ekstrim atau yang paling ringan lah mm -hmm. jadi elok kalau ada hari keluarga kalau kita elok diceramahkan uh, ataupun di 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 penerangan tentang mm -hmm. penyakit hasad ni Kena buat uh, tajuk ceramah uh, uh, satu slot hasad, aja, uh, jangan, jangan hasad, hasad. Uh, <laughs> jadi hasad ni sebab selalu menimpa adik-beradik dan ipa ipaduai begitu juga hasad ni dia boleh menimpa rakan sekerja Ha, rakan sekerja kita dalam sebuah ofis hmm. yang mana sama level pangkat dia okey yang level uh, pengurusan pengurusan lah uh, level kaki tangan sokongan sokongan lah uh, uh, yang uh, menyuci sampah punya sama hmm. suci, suci sampah lah dia begitu hmm. eh. begitu juga dia boleh kena sama-sama ahli politik uh, ahli ahli politik pemimpin dengan pemimpin begitu juga hmm. antara ulama dengan ulama ini ya jadi itulah ya penyakit hasad ni selalu selalu menghilangkan ukuh lah. sebab kita dah duduk sekali bila ada hasad itu yang menyebabkan hilang tu ya eh. akibat hasad ni kita juga telah bincangkan pada minggu yang lalu bahawa akibat hasad ni ada dua bentuk ya eh, puan-puanawati dan para pendengar yang dikasih sekalian ya eh, kita bila kita bincang ni kita menyeluh diri kita lah yang pertama diri kita apa impak ataupun akibat hasad tu pada diri yang pertama sedih murung tak ceria ni orang hasad ya, sebab dia sedih buat ah, hasad tapi ah, dia, dia tapi dia, dia tak murung. dia sedih dia murung dia hmm. tak ceria yang kedua ah, tadi ya kita tengok di jumut bekulah yang kedua dia marah Dendam dalamnya ada, ada api yang membakar mm -hmm. ya, ada, ada. kemudian dia pula dia ada kecewa, aa, dia ada putus asa aa, mm -hmm. orang asas ni ya, jadi artinya subhanallah orang yang hasad ini tidak ada ketenangan dalam dirinya, mm -hmm. tidak ada ketenangan. Mm -hmm. Bila tidak ada ketenangan, otomatik tidak ada kebahagiaan. Macam mana harta banyak, macam mana pangkat tinggi, macam mana rupa cantik, bila ada hasad habis semua. Habis. Hey. Jadi artinya kemudian orang hasad ni sibuk tu. Uh, dia sibuk. Dia sibuk apa? Sibuk mengumpat, sibuk memfitnah, sibuk tajasus. Tajasus ni apa? Stalker sini, hmm. stalker sana, tengok orang sini, tengok orang sana dan sebagainya. Sebab dia tak senang orang lain dapat nikmat. Eh, Jadi, oh, uh, alangkah apabila kata alangkah seksanya menjadi orang yang hasad ni. Eh. Jadi yang yang dia sibuk lagi dia sibuk adu domba, namimah ya. Eh. Uh -huh. Disebab dia tak benci kepada uh, ataupun dia hasad kepada si A, maka dia akan melagak-lagakan orang lain untuk sama-sama ikut camp dia untuk membenci si A. Ha uh, jadi artinya orang yang hasad ni kerja banyaklah. Kerja, uh, kerja banyak sibuk. tapi tak ada tak ada manfaat, uh, tak ada upah, tak ada gaji apa-apa, uh -huh. ha. hancur je diri eh. uh -huh. Itu uh, orang yang hasad dengki pada diri. Kemudian orang yang hasad dengki ini, macam mana pula impak dia pada masyarakat? Ya, uh -huh. masyarakat adalah kelompok individu kan? Uh -huh. ha, jadi bila tadi ada karakter, sekarang bila dah ramai orang yang hasad, dia jadi budaya lah uh -huh. budaya hasad. Ha, jadi budaya hasad ni macam mana? Bila ada budaya hasad, masyarakat tidak akan aman. Sentiasa ada krisis, sentiasa ada per perbalahan. Uh -huh. Uh, cuba kita tengok Entry-entry dalam Facebook Entry-entry dalam WhatsApp Dan sebagainya Hari ini uh, Orang ni kata orang ni Orang ni kata orang ni Subhanallah Kadang-kadang uh, Pahala kita Buat amal pun tak banyak Habis dengan satu entry Dalam Facebook saja no, uh, Bayangkan no. eh, Bayangkan uh, Satu entry je Menyebabkan sedekah kita Habis uh, Satu entry saja Satu perkataan saja Satu komen Satu share saja Kadang-kadang menyebabkan Habis amalan kita Dahlah no. kita tak banyak amal ya. Begitu juga Sebab orang yang Hasan ni kelompok-kelompok orang hasad ni dia ada geng dia ada geng dia ada kelompok ada atau kelompok atau kumpulan dengan kumpulan apa yang terjadi Puan hati mm -hmm. Di, mereka tidak akan mengiktiraf kebaikan orang lain macam mana baik pun tak akan iktiraf Sebab selalu cari ibu Ah selalu cari yang buruk, ah, cari yang buruk. Mm -hmm. ah, ya, sebab sebab subhanallah kata ini orang hasad ni dia bukan buta tapi dia buta sebelah mata Ah celik sebelah mata buta mm -hmm. sebelah mata iaitu dia buta sebelah untuk melihat kebaikan orang lain tapi dia celik sebelah untuk melihat keburukan onlah. Jadi orang jadi masyarakat akhirnya masyarakat dipenuhi dengan kebencian. Hmm. Masyarakat tidak akan bersatu maka waktu itu masyarakat akan gagal. Ya seperti mana kata dalam Quran, walau anna al-qura amanu wataqau lafatahna 'alaihim barakati minas sama'i wal -ar. Kalau penduduk uh, satu tempat atau satu karya atau masyarakat itu beriman dan bertakwa maka Allah akan uh, berikan keberkatan rezab keberkatan daripada langit dan bumi Allah akan bagi kebaikan keberkatan tu uh, ziyadah uh, fil khair ataupun uh, pertambahan uh, kebaikan okay. maka bila dah tak ada takwa dah tak ada iman sebab apa sebab apa tidak ada apa tidak ada taun kata wa ta'awanu alal birri wat kata kita nak bertolong bantu dalam soal-soal uh, bir Bir ni kebaikan hmm. Kemudian dengan takwa. Bila dah tak ada tolong bantu kerana ada hasad tadi, maka tak ada takwa, tak ada iman dan juga masyarakat itu tidak dapat keberkatan. Subhanallah. Jadi Subhanallah kalau kita tengok orang-orang masyarakat-masyarakat yang macam ni kehidupan masyarakat ni penuh dengan kejahatan sama ada kejahatan lahiriah ya, satu kejahatan dalam bentuk jenayah yang zahir. Jadi kita kena jagalah sungguh-sungguh eh supaya masyarakat kita jangan menjadi masyarakat yang penuh dengan ha Hasil. hasad dengki insya-Allah. Akibat di akhirat. Akibat di akhirat macam orang berniagalah bukan saja untungnya tak ada, modalnya pun lesap. Eh, sebab apa? Hasad ini satu special dia. Satu ke, ke keistimewaan quote and quote bagi hasad ni dia memakan amal kalau kejahatan lain dia tak memakan amal dia hanya satu dosa betul okay. tetapi hasad ni di samping dia dosa dia memakan amal yang lain jadi bayangkanlah kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengumpamakan hasad ni umpama api yang membakar kayu api cuma bayangkan amal tu macam kayu api yang kering kemudian hasad ni macam api jadi habis pahala solat kita habis, pahala-pahala sedekah kita habis dan sebagainya. Dan ini yang menyebabkan dosa pun dah tambah. Jadi bayangkan Puan hati macam manalah agaknya kita kalau kita dipenuhi rasa hasad ketika di mizan nanti. Mizan ni pertimbangan apa timbangan macam mana uh, amal kebaikan kita di satu di satu sudut, uh, amal kejahatan di satu sudut lagi, ya. Yeah? Ditimbang macam dacinglah, ya. Yeah? Jadi Bayangkan waktu itu orang yang hasad macam mana kedudukan dia. Amal dia dah terbakar habis, mm -hmm. ke, kejahatan dia bertambah. Jadi subhanallah yang dikatakan muflis lah mm -hmm. di hari Maksim. akhirat eh. dan akibatnya bila bila di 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 akhirat nanti nerakalah. lah. Uh, jadi dapat neraka dunia dalam bentuk hati tak tenang tadi Maksim. dan dapat neraka akhirat lagi ya. Eh. Allahu akbar. Jadi tak berbaloi sungguh. Uh, hasad ni kalau kita. Jadi sekarang baru masuk kita cara atasi, cara atasi dia ya. Yeah. Cara atis atasi dia pertama hendaklah di, ditanamkan ke dalam hati Imam memulai yakin kepada takdir. Uh, yakin betul kepada takdir. Takdir tidak pernah mungkir. Hmm. Maksudnya apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu akan berlaku. Kita berkehendak, Allah berkehendak. Tapi kehendak Allah yang akan terjadi. Jadi pengagihan rezeki dan nikmat juga hak mutlak Allah pengagihan nikmat uh, dan rezeki daripada Allah itu hak mutlak Allah. Itu kita tak boleh campur tangan. Jadi orang yang hasad ni dia cuba campur tangan apa yang ada pada tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi makhluk bila campur tangan uh, dengan khalik maka makhluk tu akan hancur lah Jadi hmm. yeah. jadi jika kita tak puas hati kerana orang lain dapat nikmat, apa sebenarnya? Ini masalah Bukan saja hasad tetapi ini masalah iman. Ah, masalah iman, masalah akidah kerana kita yakin kepada Allah. Allah tu ada kudrat dan ada iradat. Dia ada kemampuan, kemampuan dan ada kemahuannya. Jadi bila Allah berkemahuan untuk memberi rezeki bagi si Bukan kita yang dapat rezeki. Maka kita akurlah. Ya, sebab kalau kita tak akur artinya kita tidak beriman kepada sifat kudrat dan iradat daripada Allah SWT. Jadi di sini ada masalah iman sebenarnya. Jadi untuk kita kuatkan dan mengatasi hasad, yakin sungguh takdir Allah yang pada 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 dia Allah. Beriman sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu satu. Yang kedua, kita kena ingat akibat hasad. Ha, kena ingat betul datangkan dalam fikiran kita, dalam bayangan perasaan kita apa akibatnya hasad di dunia dan juga di hari akhirat hmm. di dunia hilang kecantikan wajah kita ya berkerut masam dan sebagainya ha, da, wajah batin kita ataupun rupa hati kita sama dengan rupa lahiriah kita ha dua-dua busuk dua-dua ha, buruk jadi berbaloi ke kalau di dunia subhanallah diri dah tak ada ketenangan yang mana ketenangan itu tidak ada kebahagiaan masyarakat tidak ada keamanan diri tidak ada ketenangan masyarakat tidak ada keamanan jadi subhanallah di mana kalau di akhirat lagi, subhanallah habis amalan kita Tambah dosa dan bankrupt Akibatnya neraka ha, Kalau kita pen, uh, bayangkan Jadi tak berbaloi uh, Untuk kita berhasad Kenapa? Bila kita fikirkan di dunia pun tak berbaloi, di akhirat lagi tak berbaloi. Jadi apa gunanya kita hasad? Bukan dengan hasad tu dapat nikmat, bukan. Tak dapat juga. Maksudnya, dapat dosa. Kemudian di dunia tak tenang, di akhirat neraka lagi. Jadi kita bayangkan macam itulah. Bayangkan bila datang rasa hasad dengki pada seseorang, adik-beradik kita ke, kawan sekerja kita ke, ataupun orang yang sebidang dengan kita ke dan sebagainya, datang ke, apa untungnya? Tadi yakin kepada Allah, yang kedua, kita kena In, ingat, apa Yang dikatakan uh, Yang dikatakan Ingat, yang dikatakan ingat, ingat akibat. akibat hasad Di dunia dan juga Di okay. akhirat Baik sedikit lagi eh. hmm. Yang ketiga ni Kena syukur Dengan yang sedikit Kena syukur uh, Yang sedikit tu Jangan tengok Kuantiti dia Tengok hmm. daripada siapa Daripada Allah. Hmm. Ha, jadi bila daripada Allah kita terasa besar Sebab bukan besarnya nikmat itu tetapi besarnya pemberi nikmat itu. Jadi akhirnya walaupun nikmat itu kecil kita rasa kita dapat membesarkannya, membesarkan nikmat Allah ni walaupun kecil inilah yang dikatakan bersyukur. Kita rasa berterima kasih kepada Allah. Hmm. Jadi bila kita dah dapat yang ke, uh, yang sedikit tu, tapi kita bersyukur. Apa janji Allah la in syakartum la aziidannakum nanti Allah tambah. Jadi rupa-rupanya cara menambah rezeki modal kita ialah bersyukur. Jadi kita boleh jadikan syukur ni modal dalam perniagaan, syukur ni modal pada segala-galanya sebab bila kita dapat sedikit syukur dia akan tambah. Mana mungkin kita nak bersyukur kalau kita melihat nikmat orang lain hmm. uh, yang lebih besar daripada kita tu yang kita hasad dengki tapi kalau nikmat uh, syukur ni nikmat tu kita boleh syukuri bila kita tengok nikmat yang ada pada kita Itu uh, selalu saya katakan bahawa hitung uh, kesyukuran kita bukan hitung kesukaran kita hmm. kalau dalam konteks hasad ni hitung kesyukuran nikmat yang ada pada kita jangan hitung hasad dengki kita pada orang lain uh, jangan begitu ya eh? hmm. jadi syukur inilah sebenarnya modal untuk tambah rezeki kita uh, yang mana yang kita tak ada hasad tapi ganti syukur sebab bila hasad tak dapat apa-apa syukur akan ditambah subhanallah Masa ya kalau kita fikir macam tu S mudah S ya uh, sekarang ni heboh tentang macam saya kata kalau kita berniaga nak pelariskan Pelaris, pelaris, ada pelaris. pelaris. Ah, tak tahu lah saya tak tahu. <laughs> Tapi pelaris yang sebenarnya ialah syukur. Ha, ah, rasa syukur. Pelaris yang di hati kita. Jadi peniaga-peniaga kemudian segitu jugalah apa saja yang kita buat eh kreativiti dan inovasi akan datang pada diri kita bila kita ada syukur. Sebab syukur dia akan tarik semua kebaikan pada kita termasuk daya kreativiti dan inovasi dalam menghasilkan suatu satu produk ataupun satu servis eh, baik satu perkhidmatan. Cuma, kemudian Uh, orang bersyukur ni dia nikmat dia dengan ucapan dia, alhamdulillah. Kemudian dia guna uh, nikmat Allah ni dengan tujuan Allah mengurnikan nikmat tu. Uh, mm -hmm. Jadi contoh sekali hari ini kita tengok nikmat kita yang da, yang Allah dah bagi kita. Mm -hmm. Tolong gunakan nikmat itu dengan tujuan Allah mengurnikan nikmat itu. Uh, kenapa tujuan? Allah tuju apa tujuan Allah bagi nikmat kita? Tidak lain tidak bukan tujuannya ialah selaras dengan tujuan hidup kita tujuan hidup kita untuk jadi hamba Allah yang baik dan juga jadi khalifah yang memberi kebaikan. Jadi apa sahaja nikmat yang Allah berikan kepada kita pertama dengan nikmat tu kita nak jadi baik. Yang kedua dengan nikmat tu untuk memberi kebaikan. Jadi itulah uh, cara tiga cara setakat ni mm. untuk kita mengatasi sifat hasad. Hasil. Pertama, yakin, mm -hmm. kemudian yang kedua fikirkan mm. akibat dan yang ketiga bersyukur, bersyukur. insya-Allah. Masya-Allah, terima kasih banyak ustaz kerana telah membuka mata untuk sama-sama kita luaskan lagi <coughs> cara pandang kita untuk kita lebih bersyukur dengan setiap apa yang Allah kurniakan pada diri kita jangan saya ibu pada orang lain insya-Allah. Yeah. Dan kita akan berhenti rehat seketika untuk sahabat-sahabat pendengar yang ada sebarang pertanyaan persoalan boleh saja ajukan di talian kita di 0362051 kosong dan di WhatsApp Kim FM di empat untuk bertanya terus soalan bersama dengan Ustaz Fahrul Makjo di konti Kim FM hari ini dan ada juga kata sahabat kita ni antara soalannya bagaimana kalau adik beradik saling bersisih faham disebabkan oleh ibu yang saling uh, melaga-laga ataupun uh, pilih kasih ni Ustaz macam mana caranya sebagai adik beradik kita nak berlapang dada dengan apa yang berlaku hmm. tapi jawapannya selepas kita berhenti rehat ketika bagi anda jangan ke mana-mana teruskan bersama kami di IKIM FM pilihan utama anda. Sukar untuk mendapatkan produk-produk keluaran IKIM di pasaran? Kini layari www.ikimniaga.my untuk mendapatkan buku-buku, CD, DVD keluaran IKIM serta perkhidmatan perundingan dan sebagainya. Hanya dengan satu klik, produk IKIM menjadi milik anda. Layari www.ikimniaga.my hari ini. Kita percaya kepada Allah SWT Tetapi seolah-olah perangai kita Tidak menggambarkan kesyukuran kita Terhadap yang maha kuasa itu Alam itu macam ibu yang memberi kita sumber kehidupan Jadi kalau orang Islam Lagi hebat sepatutnya Dia menyayangi alam itu Sebab alam itu adalah kurniaan Allah pada dia Dan Allah itu sendiri menunjukkan kuasa dia Menunjukkan kehebatannya Allah yang memelihara alam ini untuk kita itu Sepanjang masa, setiap saat Melalui alam Jadi konsep kita harus rapat dengan alam itu adalah sesuatu yang boleh kita pelajari. Mau dengar Ikim FM di Lahat Datu 107.3 FM. Dengar ya bah. Dengar jangan tak dengar. Kim FM, pilihan utama anda. Waktu ini kita masih lagi bersiaran Mengisi Islam Itu Indah bersama Ustaz Baharul Makjoy di Konti Kim FM. Ustaz kongsikan rahsia bagaimana nak atasi hasad. Masya Allah. Terima kasih banyak Ustaz untuk awalan tadi. Dan kita nak raikan rakan-rakan kita di talian di 03-6205-1500 dan juga di WhatsApp Kim FM. Di 011 -004 -004, juga di Facebook Kim FM. Ustaz, tadi soalan rakan kita ni. Bagaimana kalau ada ibu yang selalu uh, Nampaknya macam pilih kasih Dan menyebabkan perselisihan antara adik-beradik Macam mana tu Ustaz? Ya terima kasih pada yang bertanya ya. Apa pun ibu Nombor satu mm -mm. Ya nombor satu Allah Yang kedua Rasul Bagi kita orang lelaki Nombor satu Nombor tiga ialah ibu mm -hmm. ya, Jadi jadi ibu pun macam mana pun ya. Kita kata apa saja pertikaian antara ibu dan anak Selalu kita katakan Ibu kita letakkan ibu tu yang betul Ha, yang betul dulu. Kita tersangka baik dulu begitu ya. Eh. Kena, uh, mungkin ada juga pengertian yang pilih kasih tadi. Kadang-kadang kita rasa ibu kita pilih kasih. Sebenarnya tidak. Cara ibu mengasihi kita berbeza ha, ha. Itu je Kadang-kadang kita Kena fikirlah macam anak ha. macam tu Kata Ibu dengan anak yang macam ni Cara dia lain Ibu tak. dengan anak, anak ni Cara yang lain Tetapi kadang-kadang Anak-anak -kadang, uh, ni Dia fikirkan Eh kenapa ibu buat gitu Oh ibu pilih kasih Sedangkan ibu Lebih kenal kita ha. Cara mengasihi itu Itu berbeza Itu satu Katalah dalam konteks ini Memang ibu pilih kasih betul ha, Jadi macam mana eh? Jadi Tengok ya Kita sebagai Sebagai anak kita kena mencintai ibu kita. Mencintai ibu ni termasuk cinta kerana Allah. Ya. Okay? Pertama cinta Allah, kemudian cinta kerana Allah. Cinta kerana Allah inilah kita mencinta segala sesuatu dan sesiapa saja kerana Allah. Bila kita cinta kerana Allah, dia mesti ada satu cinta yang kata bila cinta kerana Allah mesti cinta itu suci. Dan bila cinta itu suci, suci eh, tersuci, dia dikatakan unconditional love cinta tanpa syarat. Ha cinta tanpa syarat. Jadi Kalaulah kita kata kita mencintai seseorang tetapi ka, kita sebagai balasannya seorang tu mesti mencintai kita balik. Ha itu hmm. tidak cinta suci. Hmm. Kalau cinta seseorang kerana Allah, yang kita lihat cinta Allah. Hmm. Kita akan dapat cinta Allah kerana mengasihi dia. Bukan kita mengasihi dia kan dia akan memberi kasihnya kepada kita. Ha itu bukan. Ha jadi bila unconditional love ni macam contohnya yang katakan anak fikirkan bahawa tak kira lah ibu cinta aku ke tidak, pilih kasih pada aku tidak, tetapi tanggungjawab aku, aku nak melaksanakan cinta ibu ni kerana Allah. Kerana Allah suruh. Ha. Jadi, macam ni, tenang hati kita. Ha, tapi kalau kita bukan cinta kerana Allah, cinta tu kerana kita nak mendapat balasan daripada orang yang kita cintai, itu hmm. yang kita kadang-kadang minta maaf ya, hmm. fras ataupun kerecewa. Kita tak dapat. Tapi hmm. kalau kita tak tahulah. Engkau cinta aku ke tidak. Eh, tetapi Allah suruh aku cinta kau. Ha, jadi begitulah. Ha, jadi begitu je kalau kita mudah. Hmm. Itu satu. Yang kedua. Uh, bila ibu sudah tua. Bila ibu sudah tua. Uh, pemikirannya. Emosinya. Dan sebagainya. Dia kembali kepada macam anak-anak balik. Hmm. Jadi alangkah indahnya kalau seorang anak. Melihat. Uh, bukan. Uh, bukan. Bukan. Uh, Akibat daripada um, melihat uh, layanan ibu tadi yang dikatakan pilih kasih. Tetapi kenapa terjadi begitu? Hmm. Kenapa terjadi begitu? Mungkin kerana uh, emosi uh, ibu bila dah tua makin macam budak-budak. Hmm. Mudah terkizam. Begitu juga uh, uh, aras berfikir ataupun uh, tahap berfikir dah makin kurang dan sebagainya. Jadi se seperti mana kita waktu kecil dulu ya yeah, berhadapan uh, dengan ibu kita hmm. sekarang kita cuba kita fikirkan ibu kita macam budak kecil yeah. yang kita hadapi balik hmm. ha, begitu ha, jadi kena fikir begitu yeah. hmm. jadi mudah-mudahanlah sikit sebanyak hmm. yang kata tadi kita tak terseksa sangat dengan rasa kita tidak dikasih ataupun pilih kasih tadi kata jadi juga di kesempatan ini yeah, saya hmm. ingin mengingatkan ibu-ibu jugalah ya yeah. yeah, jangan pilih kasih kerana Rasulullah pernah menegur bila seorang itu seorang ibu atau ibu bapa tu memberi hadiah kepada seorang anak. Rasulullah kata yang anak-anak lain dapat tak? Ha. Ha, kalau tak dapat kamu ni kira anak ibu bapa yang tidak tidak Dan adil. adil. Ha, jadi itu. Ha. Jadi dua-dualah ha, merujuk kepada sebab tu antara cinta sah, makhluk dengan makhluk mesti ada khalik tempat rujuk kita. Ha, ha, ah yang ya. Masya-Allah pilih kasih takut kita yang pilih kasih. Kita ha, yang ya. pilih ya. kasih sibuk ya. nak kasih ya, ibu sedangkan kita tak kasih kepada Masya Masya Allah. Masya-Allah. Ya, ya. Allah. Dan uh, ada soalan kita ni ustaz. Masya-Allah. Ni tentang ibu juga ni ustaz. Adik-beradik ibu beliau selalu ada perselisihan dengan uh, dalam menjalankan ...jaga ibu kandung ataupun nenek beliaulah hmm. uh, ibu anak sulung dan ada segelintir adik-beradik selalu berkasar dan melemparkan kata-kata uh, WhatsApp sedangkan mereka boleh dikatakan orang yang punya pegangan agama yang kuat ustaz kami hmm. adik-beradik sangat mengagumi ibu sebab dia jarang melawan sedangkan kami geram melihat adik-beradik yang lain uh, melakukan sedemikian kepada ibunya bagaimana cara untuk atasi ataupun nasihat orang yang hasad terutama adik-beradik ni ustaz pertama bersyukurlah kalau ibu kita kata, ibu kita hmm. ada hmm. kekuatan hmm. tu ya jadi kadang-kadang kita ni diuji kita tak sabar tengok orang sabar itu satu juga Sepatutnya kita tak sabar Tengok orang tak sabar Ini kita tak sabar Tengok orang sabar Mak, Sabar sangat oh, Sabar lah. sangat dan ya sebagainya Allah. Jadi baguslah sabar tu sabar Dapat lah. pahala ya, Dia kata Tanpa hisap ha? hmm. Sabar dapat hmm. pahala hisap kalau, kalau sedekah 70 kali ganda 700 kali ganda Dan sebagainya Ada ada. Tapi hisap tak ada hitung hmm. ya, tak ada uh, Sabar tak ada hisap ya? hmm. Jadi Tak banyak Jadi syukur Pertama syukur dapat ibu yang Begitu yang kedua, kalau kita tengok dalam menjaga ibu yang telah tua ni, yeah, saya selalu kata begitu. Menjaga, menjaga nenek yang tua tu lah ini perspektif, uh, perspektif anak lah, anak lah ni, anak kan. Ha -ha. Menjaga, nenek yang tua ini bukan satu liability, hmm. yeah, bukan hmm. satu bebanan, tetapi dia satu, mengatakan uh, satu modal, satu aset yang mana kalau kita buat baik, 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 baik nanti kamu belajarlah nak. Yeah. Kalau kamu nanti ada i ibu kamu, nanti kamu takkan buat begitu dan anak kamu nanti akan melihat uh, macam mana ibu uh, uh, ibu kamu memperlakukan nenek kamu. Uh, jadi begitulah nanti. Jadi saya rasa begini ya, yeah. uh, mak tadi yang sabar tadi yang menghormati neneknya, insyaallah nanti dia punya cucu pun nak menghormati nenek dia. Jadi bersyukurlah kepada ini. Jadi kalau yang tadi soal-soal hasad dengan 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 yeah. ini ni itu dalam adik-beradik mesti terjadi begitu, mesti terjadi begitu. Kita anggap itu satu proses, itu sebagai satu yang biasa, satu yang lumrah. Mesti ada dengki-dengki sikit-sikit, itu dan sebagainya. Jadi kita doa lah ya supaya uh, Subhanallah uh, kita dapat menghadapi orang dengki dengan baik. Allah. Itu je. Allah hmm. nak didik kita tu. Nak Ustaz didik ya. kita, Masya ya Allah. Uh, rakan kita Linda dari Gombak, Ustaz tanyakan bagaimana ingin belajar redha di saat kita dihasad atau dizalimi oleh orang lain, Ustaz? ya yeah, pelajaran itu ni tinggilah ya yeah. kan saya dah bagi tahu bila kita dihasad mm. ada tiga caranya mm. yang pertama golongan yang membalas balik fail lah dia dia ha, itu reaktif. Bila orang bagi dia marah hmm. dia marah. Orang hasad dia hasad balik. Ha itu golongan yang reaktif ya. Yeah. Yang kedua golongan yang uh, tidak membalas. Hmm. Ha yeah. reaktif tadi ini hmm. inaktif. Hmm. Dia tak balas apa ya. Yeah. Jadi biarkan berlalu begitu saja hmm. yang tak membalas sebab apa? Kalau kita membalas kepada semua orang ya kita tidak akan sampai ke tujuan hidup kita. Betul. Tujuan hidup kita ni hidup kita singkat sangat dan banyak ujiannya sebab tu dikatakan minta maaf saya buat contoh ni mm -hmm. tak baik sikit tapi saya bagi contoh kalau kita membalas setiap kali anjing yang menyalak di tepi jalan kita tidak akan sampai ke destinasi betul, betul setiap setiap, setiap orang jalan, uh, Setiap disalak kita pun layan baling batu dan sebagainya lama-lama kita tak sampailah jadi orang yang inaktif ni dia begini je. dia buat bodoh je buat diam je terus dia saja ha, dia diam je dia tak nampak nak, nak balas dia tak nak balas dengan yang buruk tetapi dia diam saja sabar saja ha, itu yang kedua dan yang ketiga yang terbaik mm -hmm. uh, balas baik kepada masalah, orang yang buat jahat eh. jadi uh, ini nanti saya masuk ke cara menghilangkan hasad tadi tiga kan uh -huh. ada enam semua uh -huh. ada tu, ah ini termasuk yang ketiga ni ni yeah. ya eh. baik salah satu cara kita menghadapi orang yang hasad ialah pertama kita ziarah dan ucapkan tahniah masalah. kepada orang yang uh, maksudnya yang kita rasa dia dapat nikmat mm -hmm. Kan dia dapat nikmat dia yeah. dapat pangkat ke uh, dia dapat uh, anak kejayaan ke hmm. kaya ke bertambah dan sebagainya jadi kita ni ambil uh, ambil cabaran. cabaran itu untuk kita ziarah dia dan kita ucapkan tahniah ya. atas kerjaan ya, dia. Ah, itu boleh menghilangkan. Mujahadah. Ah itu boleh menghilangkan. Ya. Sebab bila kita sambungkan silaturahim, sambungkan silaturahim subhanallah, pertama Allah panjangkan umur. Yang kedua Allah murahkan rezeki dan yang ketiga Allah hindarkan penyakit. Ah, kan kita silaturahim tu sebab ya. orang yang ziarahi dengan di, uh, menziarahi dan diziarahi siapa yang dapat banyak lebih pahala? yang diziarahi. tentulah orang oh, yang, yang menziarahi, yang menziarahi betul ada, kan ya betul kata, kata lelaki. Lelaki. Ha. yang menziarahi sebab itu dia dapat hindarkan penyakit. Ha. Kalau kita ada sakit sambung suratu rahim ha. dan penyakit dah masuk sini bukan saja penyakit lahiriah ya, tetapi termasuk penyakit yeah. hasad ha, itu ya dan sebagainya. Jadi uh, caranya bila kita ziarah-ziarah ni kita hilangkan takabur dan hilangkan hasad kita. Betul ya. Ha. Jadi kita berdepan juga hadapi hadapi mm -mm. Uh, kalau nanti kita-kita kita takut yang macam ini, kita takut tak dan sebagainya itu terpendam mm -hmm. tapi kita had berhadapan Mereka. subhanallah ucap tahniah dan sebagainya semua jadi dengan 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 rasa mm -hmm. ini kita niatkan untuk kita buang hasad dengki kita ha, ah ha, tu yang seterusnya yang kita Oleh bolehkan ha. soalan ni dah ha. memberi lorong <laughs> untuk kita meneruskannya eh. doakan kebaikan orang yang kita hasad ha, Allah doakan uh, kalau kita pergi umrah selalunya doa sahabat-sahabat kan ha -sahabat, ya? mm -mm. uh, doa orang-orang yang kita sayang betul kali ni doa orang yang kita hasad uh, yang mana kita kita tahu lah kita betul <guluh> tak kita tahulah diri kita jadi mungkin siapa yang orang yang kita hasad ni saya dah katakan hasad ni selalunya adik-beradik kita ipah duai kita rakan kerja kita orang yang satu bidang kita betul tak betul. jadi kalau kita mendoakan tak lainlah itu adik-beradik kita juga Ah, itu saudara kita juga kita bin doakan. Bila doa ni, yang doa Selalunya kalau kita cakap uh, doakan orang yang kita sayang kita bagi tahu betul tak? Uh, kalau tertetulah saya sayangkan uh, isteri saya ataupun hmm. anak saya saya beritahu uh, ayah doakan kamu uh, abang doakan kamu di sini. Di. Tapi dengan orang yang hasad kita bagi tahu tak? Tak. tak saya doakan kamu kerana saya dia akan doa senyap-senyap. Bila doa senyap-senyap apa dia? Dua hmm. benda yang dia dapat. Pertama, doa yang paling makbul ialah doa senyap. Doa kepada kepada saudara kita tanpa pengetahuannya itu paling makbul. Yang kedua, ada malaikat di atas kepala kita yang menyeru supaya Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan doa yang orang kepada yang dapat kita dapat. Jadi mungkin doa kita selama ni tertahan terhijab kerana doa kita untuk diri kita. Cuba kita doakan untuk orang lain dalam konteks ini orang-orang yang kita hasad supaya kita dapat balik mustajab doa tu pada kita. Katalah kita nak kaya betul. Uh -huh. Kaya tu untuk kita memberilah bukan uh -huh. kaya untuk kita berbangga betul? betul. Jadi ya Allah, aku doakan sahabat aku yang kaya ini ya Allah, mudah-mudahan bertambah kekayaannya, bukan saja bertambah kekayaan tetapi kekayaan hatinya uh -huh. supaya dia jadi orang yang pemurah, supaya dengan hartanya dia dapat masuk syurga dengan sedekah, hibah dan sebagainya. Kita doakan orang yang kita hasad. Uh -huh. Insya-Allah Datang balik doa tu pada kita. Ini janji dalam hadis, ya, sebagainya. Jadi inilah yang orang kata Cara kita untuk mengatasi hasad tadi. Hmm, baik. Hmm. Bolehkah kita tambah ustaz doa tu? Ya Allah hilangkanlah juga hasad kita pada Dia ustaz Betul. Ah okay. ha, itu ha -ha. itu doa yang diajar di dalam Islam ya yang kita tengok ya hmm. di dalam kalau kita tengok di dalam syariat kata antaranya ialah kita minta makbulnya doa. Yang hmm. satu ya Allah Tuhan yang memiliki hati, ya tolong ya Allah keluarkan ataupun hindarkan perasaan hasad dengki kepada sahabat-sahabat kami atau kejiranan kami atau hmm. orang mukmin yang lain. Hmm. Ah, ini kita ada doanya iaitu hmm. boleh kita minta doa kepada Allah Subhanahuwataala untuk hilangkan hasad kita kepada saudara-saudara kita. Insya-Allah. Masya-Allah. Dan tuan-tuan di talian kita di 0362051500 bersama dengan Datin Mona Jazman sebelah. Ah uh, rakan kita ni tak nak disebutkan namanya. Ustaz kata hmm. uh, ada keluarga terdekat berhutang dengan uh, rakan kita ni oleh kerana dah hampir 20 tahun nak minta hutang uh, sebab suami isteri dia bekerja sebagai guru dan tentu yang tinggi. Adakah hasad ustaz sebab dia melihat orang tu senang sekarang dan dia orang tu ada hutang dengan dia? Adakah itu ada perasaan hasad sebenarnya ustaz? Dia kena bezakan. Hmm. Uh, hasad itu satu, orang tak bayar hutang satu. Hmm. Tetapi kadang-kadang kita ada justifikasi. Kalau orang tu tak senang Maksudnya orang tu tak miskin lah Minta hmm. oh, maaf orang tu miskin lah hmm. Dia berada hutang kat kita oh. Dia betul miskin Tak timbul hasad. Kita Tapi eh hati. kaya raya lebih daripada aku kan hmm. ha, Itu timbul eh hmm. Jadi yang mana menimbulkan yang lain Saya rasa uh, sama ada tak bayar hutang tu menimbulkan hasad Ataupun kerana hasad tu timbul tak bayar hutang hmm. Sebab ha. tak bayar hutang ha, Tak bayar ke? hutang ha. yeah. Kalau kita nak menuntut hutang tak ada masalah hmm. Kita boleh uh, kita boleh bercakap pada dia untuk uh, memberitahu supaya uh, hutang itu dibayar. Mm -hmm. Sebab memberitahu supaya hutang ni dibayar pun satu satu peringatan yang baik. Mm -hmm. Sebab hutang ini uh, suatu yang minta maaf ya. Kalau niat awal-awal tak nak bayar itu mencuri. Jadi kita kena ingatkan saudara kita yang berhutang pada kita, kamu ada hutang pada saya... begini-begini begini-begini atau ah, ah, kalau kita rasa kita tak boleh nak halalkan. Mm -hmm. Tapi kalau kita boleh halalkan silakanlah. Itu yang terbaik betul ya. Yeah? Ha, itu sebab dalam Quran kata begitu ya. Yeah? Uh, bukan saya ada terfikir... sewaktu saya mendengar ceramah daripada Ustaz Abdul Samad eh dia kata mm -hmm. elok kalau kita uh, ke, kita halalkan hutang orang pada kita. Mm -hmm. uh, pada kita. Itu bagus. Uh, tapi sekiranya sekiranya kita rasa memerlukan duit tu tak masalah juga tidak ada masalah untuk kita mem memberitahu itu satu. Jadi buat hutanglah. Jangan sampul dengan hasad tadi. Hmm. Tadi kalau kena pisahkan, hasad kena pisahkan, ah, kena pisahkan. Kalau, kalau hasad tadi tu oh dia tak bayar hutang kena ah, itu hasad itu dosa kita. Uh, tak boleh kerana dia tak bayar hutang tu timbul hasad. Tak boleh. Hutang-hutang itu tanggungjawab kita kerana kita sayang kepada dia. Hasad tu kerana kita benci nikmat yang ada pada dia. Uh, tak boleh. Begitu. Kita Nampak dia senang kita hasad. Ah uh, dia hasad dan sebagainya. Oh, kalau dia tak senang kita tak tuntut hutang tu kan. Bila dia senang kita tak senang dengan kesenangan dia baru kita tuntut. Ah uh, itu tak boleh. Okay. Ya kita kena begitu. Okey, ya. buat nanti. Terima kasih ya. banyak ustaz untuk pencerahan. Rakan kita ni ustaz, ya. nak minta juga dibantu a uh, sahabat kita ni ada kekurangan di mana uh, tak ada kad pengenalan diri dan hidup sebatang kara dari kecil ustaz. Kadang-kadang rasa sedih bila tengok kawan-kawan lain boleh sama belajar ada keluarga. Tapi bersyukur kerana Allah um, bagi kesihatan yang baik. Jadi banyak lagi nikmat yang lain. Macam mana cara nak tepikan ataupun tetapkan hati supaya jauh dari rasa hasad ustaz? Pertama uh, <coughs> Usahakanlah untuk dapat kad pengenalan tu hmm. ya yeah, yeah. dengan cara kita ada pemimpin-pemimpin masyarakat kita hmm. tolong berunding hmm. supaya dapat kad, -kad pengenalan ya yeah. dan pejabat pendaftaran ni penting sebab daripada inilah nanti bisa kata kalau kita nak nikah, kalau kita nak pergi sini, kalau kita nak macam-macam pengenalan -macam, hmm. kad pengenalan ya yeah. bagi saya ini wajib ar dah. Wajib yang mendatang untuk kita dapatkan kad malam tu. Kerana dia akan mengakibatkan mudarat-mudarat yang lain. Itu hmm. satu. Itu hmm. uh, urusan yang saya tak tahulah macam mana caranya. depositi ya. Yang kedua tentang tadilah. Okey. Antara cara kita nak hilang hasad dalam hmm. konteks tadi ni. Alhamdulillah pun macam Ialah kita pandang orang di bawah kita. Ah ha, Itu. Ya. Yeah? Hmm. Hasad ni kenapa? Kita pandang nikmat orang yang lebih Betul. tau. Jadi nak lawan hasad ni ialah pandang nikmat yang kurang daripada kita ada ha, cara sebab mafhum sebuah hadis memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok kalau urusan akhirat tengok orang yang tinggi daripada kita uh -huh. kalau dalam urusan dunia kenikmatan dunia tengok orang yang rendah daripada kita supaya bila kita tengok jadi, sudut ibadah, sudut ketaatan kepada orang yang lebih tinggi daripada kita, kita rasa kita kecil, ya. Yeah? Uh, contoh ya, eh, kalau dalam bab baca Quran, contoh ada orang yang uh, para sahabat dia baca Quran, uh, Masa kata dalam satu solat khatam, ada ya, kata. jadi kita ya, susahnya ya, Ada oh. macam Sayyidina Abu Bakar seluruh hartanya dia. Tak Orang itu Usman bin Arfan, ha, kita kita tengok sampai sekarang ada wakafnya ni hotel mm -hmm. atas nama Usman bin Affan Oh, ya Allah kita ni macam ah ha, kita tengok orang di atas kita. Jadi timbul dalam hati kita untuk menteladani mereka. Mm -hmm. Sebab tu hasad ni ada juga satu istilah yang lain, dikata riftah. Riftah ni apa? Kita uh, dengan ilmu dengan harta selalunya lah orang tu dapat ilmu dia mengajar mm -hmm. orang lain. Jadi timbul apa? Timbul ada ke hati kita rasa kita nak tiru macam ya itu, itu tak salah uh -uh. itu bukan ha, itu bukan hasad itu ghibtah namanya ataupun orang yang diberi harta uh, orang yang beri harta kemudian hartanya dibelanjakan di jalan Allah timbul apa dalam hati kata eh kalau aku ada harta uh, ini boleh tak hmm. ada masalah hmm. itu kita itu kita lihat nikmat di soal ketatan dan soal hari akhirat. Ini terjadi juga dah terlanjur kita bercerita sikitlah. Cerita yang terjadi kepada kaum Muhajirin. Kaum Muhajirin ni oleh kerana dia datang daripada Mekah hijrah ke Madinah habis harta semua, miskinlah dalam keadaan miskin dan daif. Jadi antara mereka orang miskin ni datanglah berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah tengok ya. Iri hati, mereka ni ada juga hasad Tetapi bukan hasad quote unquote, eh? hmm. Hasad yang bukan hasad yang negatif hmm. Ribtah tadi eh? hmm. Mereka mengadu kepada Rasulullah Ya Rasulullah kami ni semayang Orang kaya semayang juga hmm. Kami puasa, orang kaya puasa juga Kami buat ni semua Jadi kami dapat pahala Orang kaya dapat bukan pahala hmm, Jadi macam mana kami nak menak Tetapi hmm. aa, satu yang kami nak orang kaya bersedekah kami tak dapat bersedekah sebab kami tak ada ha, tengok kan dia dia iri tau iri hati hmm. tapi iri hati yang positif hmm. kenapa dia orang kaya dapat ada harta kami tak ada harta kami orang miskin hmm. tapi orang kaya bersedekah tadi hmm. kemudian infakkan harta kami tak dapat harta. kata rasulullah boleh ha, rasulullah hmm. kata kamu boleh tandingi dia dengan ta, pertama tasbih Uh, tahmid, tahlil dan takbir. Uh, subhanallah, alhamdulillah, wala illallah, Allahu akbar. Mereka pun buat. Mereka buat. Dan dia satu yang lebihlah daripada orang kaya. Tapi rahsia tu terpecah kepada orang kaya. Orang kaya pun bertahmid, bertasbih juga, bertahmid juga, bertahlil juga, juga. Akhirnya mereka datang, lagi okay. jumpa Rasulullah. Kan tengok tu oh, macam mana sikap mereka belum-belum oh, kan okay. itu. Jadi Rasulullah uh, waktu itu apa Rasulullah kata? Hmm. Ah ha, waktu itu dia kata, jadi Orang dah buat macam tu. Jadi Allah, Rasulullah kata waktu itu inilah fitrah kehidupan. Hmm. Allah lebihkan dan Allah kurangkan. ah ha, gitu. Dan kamu kena gembira nanti ketika orang kaya dihisap, kamu tidak dihisap. ah ha, itu ya. sajalah. Kembali kepada hari akhirat. Lah. Hmm. Ya, kepada kepada syurga dan neraka. Lah. Kenapa tak perlu ah, nak ya, lah. lah. Jadi begitulah ada kelebihannya. Dia ada kelebihan tetapi hmm. kamu ada kelebihan di akhirat. Hmm. Iaitu kamu tidak ada isap. tidak isap. sebab hmm. harta kamu tak ada contoh hmm. ya, jadi ini penting hmm. jadi macam yang tadi tu ya dia tengok uh, orang kena tengok di ataslah ah hmm. uh, nak kalau nak hasad dengki bab tu hasad dengki hmm. kebaikan uh, okey yang ke bawah kita hmm. tengok oh kita tengok oh kita ada motor je jangan tengok orang ada kereta tengok yang ada basikal ya hmm. kan hmm kita ada motor, kita ada, kita gaji kecil aa, tengok orang yang tak ada kerja betul ha -ha. ya yeah? kita macam kata apa ni suami kita miskin tengok orang yang tak ada suami jadi kita kena tengok bawah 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 supaya timbul rasa apa syukur ha, sebab betul dikatakan kalau kita tidak boleh kalahkan orang kaya dalam urusan dunia mereka kalahkan orang kaya dengan urusan akhirat kita jadi kita buat macam tu eh? ha, jadi ini penting subhanallah sebab tu orang kita jadilah orang miskin seperti mana yang kita tadi zaman Rasulullah orang muhajirin tadi ya ha, insyaallah insyaallah dan kita nak raikan soalan daripada rakan kita di talian boleh ustaz ya satu pemanggil dari Kedah kita bersama dengan puan Aisyah silakan puan Aisyah nah, saya saya macam ni saya selalu selalukan ada masalah sekolah bila ada masalah dengan keluarga, saya mengadulah pada keluarga yang yang terdekat lah, sepupu ke macam tu. Hmm. Jadi saya bukan ada nilai sama nak luah sikit macam tu lah perasaan saya. Yeah. Lepas tu bila ada saya rasa lepas benda tu, saya rasa macam saya berdosa sangat. Saya tak tentam. Hmm. Ah ha, saya jadi macam tu. Lepas tu bila kita, saya semayang pula tu, saya jadi macam tak boleh kosong lah. Saya macam saya besar lah sangat. Hmm. Ha, macam tu. Macam masa pun saya jadi macam tu. Saya hmm. nak tanya pasal ha, tu lah. Hmm. Mengadu tu. Memanglah saya dah mengadu pada Allah. Macam ni, macam ni, macam ni. Hmm. Cuma saya nak luas sikit perasaan keluarga. Cahaya saya macam tu Ah, ha, Itu saya nak minta bagi Ustaz. Hmm. Yeah. Macam hmm. mana boleh hmm. dapat. Tolong right. saya macam hmm. mana. Baik. Terima kasih. Tanya pertamanya Puan Rasyah. Terima kasih. Terima kasih. Puan poin yang pertama fitrah kita. Fitrah kita ni ialah bila kita ada masalah kita nak kongsi bersama. Dia uh, artinya kita uh, perasaan di hati kita tu kita perlukan orang untuk dan, menenangkannya. Bukan saja menenangkannya tetapi dengan menceritakan itu pun kita dah kita akan dapat eh uh, orang kata akan dapat ketenangan ya. Eh. Jadi cara kita release dan relief orang kata. Hmm. Release kita lepaskan hmm. relief kita baru lega. Hmm. Sebab itu dalam psikologi kata kalau kita nak uh, cara yang dapat ketenangan ialah apabila kita ada masalah luahkan dengan orang yang kita percayai dan orang yang kita sayangi. Walaupun orang itu tidak mampu menyelesaikan masalah kita, tetapi hanya dengan meluahkan itu kita akan dapat ketenangan. Hmm. Baik itu satu. Baik kalau kita meluahkan kepada makhluk itu pada uh, sepupu kita kepada adik beradik ke kawan rapat kita itu pendapat ketenangan, hmm. Apatah lagi kalau kita meluahkannya kepada Allah. Okay. Uh, jadi soalnya bila kita nak meluahkan kepada Allah dalam doa kita lah, dalam sujud yang terakhir tu dalam sujud yeah. yang terakhir tu. Tapi jangan kata-kata, tapi dalam hati -hati. dalam rasa hati kita tu Allah untuk bagi, bagi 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 tu itu satu. Jadi masalahnya tadi ia timbul dalam hati puan Aisyah tadi bila dia luah luahkan dia ada rasa guilty, rasa bersalah, rasa tak tenteram. Bila rasa tak tenteram itu ah ini mungkin kita kena terperincikan sikit. Ya kita ni akan tidak tenteram bila kita rasa berdosa. Mungkin apa yang kita luahkan itu mungkin jatuh kepada mengumpat ke, memfitnah ke ataupun adalah perkara-perkara yang sebab hati ni fitrahnya ialah bila dia melakukan dosa dia tidak tenteram. Ah ha, itu satu ya. Sebab tu mintalah fatwa kepada hati kamu ya dan hadis kata bahawa bila bila puan buat macam tu macam ada macam hati rasa tak sedap lah. Hmm. Jadi kalau begitu cepat-cepat istighfar dan taubat. Hmm. ha, cepat-cepat. sebab kita manusia tadi, manusia tak dapat lagi nak menceritakan masalah, tadi meluahkan masalah. Hmm. Bila kita luah masalah, timbul pula tak tenteram, betul? Hmm, betul. Tapi kalau kita pendam, jadi dendam. Hmm. Tak ada pula. Eh, jadi apa dia? Luahkanlah dengan cara beradab dan cara berhikmah kita teliti jangan sampai kita memfitnah ataupun mengumpat okey mm -hmm. dalam kita meluahkan yang keduanya. bila kita ada rasa bersalah cepat-cepat istighfar cepat-cepat bertaubat mm -hmm. dan bers berselawat Itu satu eh yeah. istighfar cepat yeah, dan sebagainya okey itu akan menyebabkan kita agar, akan akan rasa tenang tenteram sikit okey tetapi pada masa akan datang pada masa akan datang cubalah bina supaya kita tak meluah langsung pada makhluk pun mm -hmm. ha, meluah kepada Allah saja. Ha, itu yang itu yang peringkat yang ter, tertinggilah ya hmm. kita. tapi buat masa ni kita sebagai orang awam tak ada tak salah rasanya untuk kita kita ini hmm. ah ha, itu. Hmm. Tak ada, bagi saya tak ada tak ada tak ada problem langsunglah hmm. istighfar dan juga taubat sekiranya kita rasa kita dah sudah Jatuh kepada ber, berdosa InsyaAllah semoga dapat melapangkan dada sahabat kita Yang telah memperanggilan tadi Dan kita sampai ke hujung ustaz Mungkin ada sikit kesimpulan Untuk kita berikan pesan-pesan Untuk sahabat-sahabat kita Ya, subhanallah Mudah-mudahan kita akan dapat Betul-betul uh, mengikis sifat hasad hmm. Dalam hati kita hmm. uh, Dan jadikan ini perjuangan kita uh, Jadi lain uh, caranya Apabila kita mendengar Satu motivasi yang berbentuk Nak kaya hmm. uh, Nak cantik Itu boleh kita ada pilihan betul. Uh, tanda kaya pun tak apa betul lah mm -mm. tak nak cantik pun tak apa tetapi kalau tentang hasad ni oi oh, kena buat mm -mm. tak ada pilihan, ha, tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Ha, dia bukan pilihan mm -mm. tapi kita kena buang betul-betul rasa hasad supaya apabila kita uh, bebas ataupun kita dapat menangani rasa hasad mujahadah ini sampai insyaallah barulah kita dapat ketenangan di dunia ketenangan di akhirat sekiranya mm -mm. sekiranya sekiranya rasa hasad ni tak dapat juga kita buang tetapi teruslah berjuang. Betul. Ha, tak dapat ber, buang tapi terus berjuang, mudah-mudahan nanti di hujung-hujung usia kita nak tercabut nyawa Allah waktu itu sedetik sebelum mati Allah cabut hasad oh, pun alhamdulillah masa. juga Encik. ya. Jadi sebab tu kita pegang satu kata satu firman Allah, "Wallazina jahadu fina lanahdiannahum subulana." Siapa yang betul-betul berjuang di jalan kami nescaya kami akan tunjukkan jalan-jalan kami insyaallah Allah akan beri ya yeah, jadi jangan kecewalah mm -hmm. kalau kita terus ada hasad tapi kita kena sedar mm -hmm lawan, sedah lawan, sedah lawan dan terus. Ya, ya itu insyaallah. Hidup memang satu perjuangan, ya, jom berjuang ramai-ramai ya, rakan-rakan. Ya. Ya, ya. Terima kasih banyak ustaz untuk perkongsian pada hari ini, benar-benar dapat membuka hati dan juga minda kita betapa pentingnya kita untuk tidak berada dalam keadaan hasad insyaallah. Semoga semuanya sihat. Terima kasih banyak ustaz. Sampai kita bertemu lagi minggu hadapan insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan untuk anda rakan pendengar teruskan bersama kami di KMFM, pilihan utama anda.